꿀팁, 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 꿀팁. 어. 우리 리아. 내게 한 번이, 쟤다 따와. 어, 지리, 그만. 오레는 메라, 오늘 이자오. Jadi, os, esok. Ya guys, ni dia daging exotic. Siapa pernah makan daging ni? Hanya orang tertentu. Hanya orang tertentu saja. Tetrai lah. Bukan sebarangan orang, guru-guru silat. Ni dia. Saya rasa. Ni. Try. Kurang. Garam ada apa? Kurang. Ha, kurang ah. Lembut-lembut, kurang dia je. Dua-dua tu campur. Berasa dengan garam. Sedap daging zotik ni. Sekali-sekala makan. Oh, meja dia. Tu dia. Eh, meresmikan. Saya lah orang pertama. Jangan.